Seorang banduan didakwa di Mahkamah Magistrate Air Keroh atas tuduhan membunuh seorang banduan warga Indonesia di penjara Sungai Udang, Melaka pertengahan bulan lalu. Tiada pengakuan direkodkan tertuduh Muhammad Fahrul Razi Cacat, 34 tahun, yang hanya mengangguk faham sejurus kertas pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Magistrate Mazana Sinin. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa dengan sengaja melakukan perbuatan yang menyebabkan kematian seorang lelaki warga Indonesia, Paidi Atmok Sukar, 47 tahun. Perbuatan itu didakwa dilakukan di bilik nombor 48 tingkat 1 Zon E Blok Cekal Kompleks Penjara Sungai Udang, Melaka pada jam 2.15 petang 17 Februari lalu. Difahamkan tertuduh bertindak memukul rakan selnya itu sehingga mati selepas mengecaki mangsa mengambil bahagian roti miliknya. Mangsa disahkan meninggal dunia selepas 7 hari dirawat di Hospital Melaka. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang boleh dihukum mati jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya J. Banusha manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Tiada jaminan dibenarkan mahkamah terhadap tertuduh dan 29 Mei depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes dan serahan laporan bedah siasat.